Mesyuarat Dewan Rakyat hari ini bakal tertumpu kepada sesi penggulungan perbahasan dan pengundian bagi RUU Perlembagaan Pindaan 2024 berkaitan kewarganegaraan. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail dijangka menggulung perbahasan RUU berkenaan. Presiden Persatuan Wanita Kurang Upaya Malaysia K. Batmavati, fasiliti dan kemudahan awam untuk OKU serta warga emas diharap dapat terus diberi perhatian dalam belanjawan 2025 bagi menjamin kesejahteraan dan memberi keselesaan buat golongan itu. Seramai 100 mangsa daripada 25 keluarga di Kampung Besar Mukim Bagan Samak, Bandar Baru Kedah terjejas lepas kediaman mereka dinaiki air berikutan air pasang besar yang melanda awal pagi Khamis.